Jamil. Captain Jamil. Baru hari tu kita rasa naik flight, tiba-tiba kita dekat kampung-kampung lah ni. Kita tengok bang tentang Padang tu. Tadi awak parking mana dekat Padang? Tadi saya parking, kita parking sebelah tadi. Kita hai-hai hello-hello. Oh iya? Yeah. Yeah. Oh, okey lah sebelah. Tapi dia orang kata suruh saya alih tadi. Saya suruh alih belakang dewan. Alih? Alih. Nampak parking calar tu? Ya, yeah, anda bersama saya. Hari ni bukan Captain. Saya Jamal. Dan anda bersama saya Jamil. Yes, kita ada kat mana hari ni? Special ini kita kat luar lagi. Kita di luar. Hmm. Kita berada di Maktab Rendah Sains Marah. Serting. Yes, Negeri Sembilan. Negeri Sembilan. Kenejang. So hari ni kita special sikit. Kita buat cara lain sikit. Walaupun lain, semalam dah lain. Hari tu dah lain. Hari tu dah lain, hari ni lain. Lagi lain. Tak apalah, kita bagi lain-lain sikit. Dan lain-lain. Sama tu lain kan? Dan hari ni kita ada segmen khas. Segmen khas kita hari ni. Kita sebenarnya nak tengok benda yang selain. Kalau kat MRSM ni orang ingat semua kat sekolah ni kan? Betul, ingat belajar-belajar. Belajar-belajar. Tapi hari ni kita nak bertukar jadi? Music. Ahli music. Yes. Yes. So saya seniman, Jamal, awak? Saya punya lapuk. Tak malu. Kan sambung jadi seniman punya lapuk. Oh ya, yeah. Saya dah awak lah. Okay, dan kita berada di MRSM Serting ni sebab MRSM Serting ni dia special. Dia ada a band yang orang kata moden tak moden, tradisional pun tak tradisional, band Cak Lempong yang juga, bukan benten eh? Benten nantilah, balikkan kita tengok lah kita. Dan band Cak Lempong, band kita panggil kumpulan Cak Lempong daripada apa, sebenarnya bukan MRSM Serting je yang ada eh. Sebenarnya dia ada beberapa MRSM yang ada Cak Lempong dan juga kita ada band-band lain juga. Tapi ini special sebab kita panggil MRSM Serting dan MRSM Kuala Kelawang. Yes. Seteru. Bagi, seteru tapi kawan-kawan. Lawan motor. Dan kejap lagi kita akan tunjukkan apa nama ni, segmen khas lah, persembahan daripada pelajar-pelajar juga lah. Tunggulah sampai habis eh. Tapi untuk segmen sekarang kita bersama dengan dua penyelaras kumpulan Cak Lempong daripada MRSM Serting dan juga MRSM Kuala Kelawang. Okey, kita berkenalan dulu lah dengan cikgu daripada, sebab tuan rumah kita hari ni Serting, kita berkenalan dengan cikgu daripada Serting dulu lah. Silakan Puan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat pagi. Jadi saya Cikgu Zuhana Kamaluddin dari MRSM Serting dan saya bertindak selaku penasihat Kelab Kebudayaan MRSM Serting. InsyaAllah sebenarnya baru 3 tahun. Baru 3 tahun. 3 tahun keseluruhan ke 3 tahun? 3 tahun memegang amanah sebagai penasihat Cak Lempong, Gemersik Klasik. Ya, nama Cak Lempong kita Gemersik Klasik. Gemersik Klasik. Oh, saya dengar. Saya ingatkan Gerimis Mengundang. Tak ada. Lagu. Tidak. Gemersik ya. Dan kita juga bersama dengan seorang lagi guru dan penyelaras daripada MRSM Kuala Kelawang. Sudah perkenalkan diri, Puan? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya Cikgu Nurin Aliani. Saya dari MRSM Kuala Kelawang. Saya selaku guru penasihat Kelab Cak Lempong MRSM Kuala Kelawang. Yang mana pasukan kumpulan Lentera Kesuma ini telah menapak di MRSM sejak tahun 2017. 2017? Ya, 2017. Sebelum ini, pasukan Cak Lempong dah ada di Maktab pada 2007. Jadi saya mengambil alih daripada guru penasihat sebelum ini. Kemudian saya beri nafas baru dan namakan pasukan ini sebagai Lentera Kesuma lah. Dan Lentera Kesuma ni ada maksud dia tersendiri. Maksud dia, nanti kita ulas maksud dia. Maksud dia ialah cahaya, nusa dan bangsa. Cahaya, nusa dan bangsa. Betul, cahaya hari ni pun cerah. Panas agak, panas-panas mendung sikit. Crispy clean. Betul. Dan kalau nak tahulah, kalau semua nak tahu, pasukan Cak Lempong ni daripada dua-dua MRSM ni bukan calang-calang lah, kita bukan, kata. Dia boleh panggil bukan kaling-kaling lah. Bukan kaling-kaling, bukan besya-besya. Orang selalu berjumpa eh, bila ada competition selalu berjumpa eh. Betul. Ya, betul. Fight together tapi we are friends. Fight ke friends ni? Persaingan secara sihat. Secara sihat. Sihat kita je. Sihat. Okay, kita nak cerita pasal ni lah, pasal apa, kumpulan, dua-dua kumpulan kan. Pelajar-pelajar yang dalam kumpulan tu sebenarnya umur berapa? Range umur dia. Okey, macam kami Gemersik Klasik dari MRSM Serting, kita mula dari tingkatan 1. Memang kita cungkil bakat mereka dari tingkatan 1 lah. Macam untuk hari ni nanti ada 5 orang pelajar tingkatan 1. Kita gilap bakat mereka dari tingkatan 1. Satu kumpulan ada berapa orang? Kita satu kumpulan ada 15 orang. Maksudnya kita antara 15 hingga 18 peserta. Wow. Ya, jadi maksudnya ada dari tingkatan 1, tingkatan 2, tetapi untuk tingkatan 5 kita dah offkan lah.
ya kita offline dan SPM ya. Sebelum ni ada jugaklah Lentera 5. Macam kau tahu macam mana pula? Berapa ramai? Okey, untuk MSM Kelawang Lentera Kesuma terdiri daripada pelajar tingkatan 1 sehingga 5 juga. Untuk yang tahun ini terdapat 25 orang lah. Tapi untuk tingkatan 1 kami ada 15 orang. Jadi total 40 orang. 40 orang tu kira sekali dengan ada backup ke? Untuk 15 orang tingkatan 1 tu dikira sebagai pelapis lah yang akan menggalas pasukan untuk pergi lebih jauh selepas ini. Jadi untuk hari ni kami tak bawa lah. Okey, kita kira matematik sikit lah. Ya, betul. Kalau kata 2017 dia dah buka kan? Sekarang ni 2024. Umur budak tu tingkatan berapa sekarang? Saya kalau kira-kira ni tak sesal so sesal sama. Ha, itu dah tingkatan 8 tau. Tingkatan 8 tau kau ikut kan? 8. Lepas tu tingkatan 8. Jamal. Tingkatan sampai 5 je. Ah, itulah ceritanya. Patutnya tingkatan 8. Mana kata dia dah pelapis, dah berlapis-lapis-lapis lah. Lapis lah. Kan? Ya, yeah, betul. Ah, betul. Sama lah juga. Tapi MSM setting sejak bila perubahannya? Penubuhan sejak hampir 2 dekad jugalah. Sebab saya dekad. Ya, saya hampir 20 tahun lah maksudnya kan. Jadi macam saya pun mengambil alih. Jadi saya mengambil alih baru 3 tahun. Baru 3 tahun lah. Jadi sebelum ni maksudnya kita guru penasihat yang sebenarnya sudah berpindah kan. Jadi so kumpulan tu sendiri ada dekat umur dia pun dekat 20 tahun. Ya, hampir 20 tahun. Sebab barang-barang kami kalau kita inventory barang-barang kami 2000 tahun 2000. Jadi kita 24 tahun lah kan. Saya dengar dari segi yang daripada MSM Serting dia ada dua penasihat Kita ada dua penasihat. Penasihat satu penasihat. lagi, lebih kurang sama lah. 3 cikgu, tahun dengan puan. Ya, sama-sama. Dan cikgu sendiri, dua-dua pandai main alat muzik? Dulu saya pernah main untuk Cak Lempon di Universiti Malaya. Main apa? Dulu saya main canang. Canang yang kecil-kecil, yang bulat-bulat tu kan? Yang besar sikit. Saya besar sikit. Tapi ketuk-ketuk jugalah. Ketuk dia bunyi juga. Jadi kita tengok. Dia ketuk-ketuk bunyi tak bunyi. Macam cikgu tu. Sebab cikgu main sebelum ni ketuk-ketuk besar. Yang ni kecil-kecil. Oh, itu gong. Oh, gong. Silap. Yang besar tu gong. Oh, gong. Besar. Cikgu sana main apa? Boleh jugalah yang apa derabuka tu. Apa nama yang ketuk-ketuk tu? Tu bolehlah. Yang tu. Oh, sikit-sikit lah. Sama-sama sambil belajar sekali. Boleh lah juga. Orang ketuk-ketuk Cak Lempon. Kita ketuk-ketuk Ramadan. Ada bunyi. Ada bunyi beduk, insyaAllah. kalau macam air calipung ni, kiranya kalau ada nak competition luar, ada support daripada sekolah jugalah. Daripada MRSM sendirilah. Betul. Keluar semua tu lah. Sebenarnya tahu dia, setakat ni duduk kumpulan lah, sejauh mana dia orang dah main? Dah pergi sampai ke mana? Macam kami, okey, macam kami di Serting, maksudnya macam sejak saya pegang ni yang terbesar kami persembahan bersama IPD Jempol. Maksud kami ada kolaborasi dengan IPD Jempol. Jadi kami telah membuat persembahan semasa persidangan ketua-ketua polis negeri. Jadi VIP-nya ketua polis negara. Ketua polis negara ya. Dia main untuk kita macam kita ke? Jadi angkat apa nak kata family angkat lah, nak angkat kepada polis IPD Jempol. Jadi kalau apa-apa memang kita bermain di Lexis Hibiscus. PD lah polis, insyaAllah. Itu yang ujung-ujung. Tapi itu dalam masa 3 tahun yang Puan Zainal pernah. Yang sepanjang tapi saya pegang lah. Sebelum-sebelum ni? Macam sebelum ni. Ada masa macam international punya competition? Ya, macam kita ada jugalah. Macam cikgu sebelum ni kan ada macam program luar lah. Jemputan-jemputan luar. Dan kita menyertai festival muzik kan. Festival muzik pun MSM Serting pun sentiasa jugalah mendapat johan ya. Tapi memang kita fight dengan Kuala Kelawang memang sangat-sangat-sangat lah kan. Jadi kita sama-samalah. Kalau macam Cikgu Nurin pula? Okey, untuk MSM Kuala Kelawang pada tahun lepas pencapaian terakhir tahun lepas lah, pada tahun ni kami sedang mencari competition di luar. Untuk tahun lepas kita sertai International Music Competition di Estonia dan Germany. Melalui rakaman video. Melalui rakaman video. Jadi ada dua pertandingan iaitu Music and Star Awards dan juga Beethoven International Music Competition. Dan kami menangi Gold Star dan juga Best Traditional Performance. Wow. Best Traditional. Dia kata Best Traditional Performance. Maknanya kata untuk persembahan. Ya, persembahan tapi, traditional. Tapi yang canggih ni sebenarnya Cak Lempon ni kan. Sebab traditional dia mana? Dia bukan traditional yang dia main saja. Baju dia mahal baik. Baju dia, barang dia mahal. Kita punya baju mahal juga. Kita jauh terbang. Tapi dia punya lagi mahal. Ada tajam-tajam kat ujung-ujung. Nanti kita tengok. Kan? Tengok tajam-tajam tu memang adat dia apa tajam-tajam tu. Itu
lambang Minangkabau. Ada. Tapi dua-dua pun daripada Negeri Sembilan. Ya, sama. Tapi cikgu Zuan ada juga. Main pacak-pacak juga. Ada juga. Yang masa setiap pun ada juga yang Minangkabau tu kan. Tak, ada juga. Pacak-pacak tu tak ada yang tercedera lagi. Pacak-pacak tu. Sekarang belum ada lagi lah. Sebab biasanya headgear tu kita mempelbagaikan lah. Kadang-kadang kita pakai yang tanduk tu. Kadang-kadang kita pakai yang crown. Ikut persembahan, mengikut kesesuaian persembahan. Maksudnya tak semua bertanduk-tanduk tu lah. Tak, kita ikut persembahan. Untuk hari ni kita buat konsep Minangkabau. Sebab tu MSA Kogelawang pakai tanjak yang tanduk tu. Betul. Dia banyak konsep je, Mal. Ya, betul. Satu konsep. Kostum pun ada konsep dia. Ya, kostum pun ada konsep. Mengikut pada apa maksudnya. Ikut pada kesesuaian persembahan tu lah atau tema kan. Dalam dalam kostum yang sedia ada selama ni, berapa banyak kostum berapa kalau set? Boleh kira? Berapa set? Berapa jenis? Banyak juga tu. Banyak jenis. Memang banyak jenis lah. Satu simpan kat mana semua? Ada, kita memang ada bilik khas lah untuk simpan. Ada bilik untuk kostum untuk kostum. Ada dalam 5 set tak? Lebih lagi. Lebih kurang lah. Lebih kurang lah. Dah jadi anak angkat. Betul. Ya, betul. Soalan cukup mas. Baju tu. Ya. Saya ada tak? Ada. Kita boleh buat. Boleh. Kita buat. Kita boleh buat. Ini nak macam lempong. Ya. Kalau buat, awak kena buat. Saya kena paksa. Ada. Dia kalau beli biasanya beli direct ke ataupun kena tempah? Ayah, macam saya setting kami tempat di Giat Mara. Kita kan Mara kan. Jadi kita sama-sama lah tempat di pusat Giat Mara Jempol. Maksud kita minta semualah beli kain apa semua kan untuk baju layang. Macam MSM Kelawang, kami ada dua pilihan. Ikut kesesuaian persembahan, kami ada sewa di luar dan juga pakaian yang sedia ada yang ditempah melalui jurulatih. Kami pun ada jurulatih yang akan menguruskan pasukan ni juga. Betul. Jurulatih. Bercerita pasal jurulatih kan. Cikgu ni dia main sikit-sikit jalan muzik kan. So jurulatih pun memang kita apa nama ni panggil daripada luar lah. Memang jurulatih profesional untuk seni muzik Cak Lempong. Oh ya. Ya, betul. Jurulatih yang sama. Sama. Saya jurulatih dari Kebudayaan Negeri Sembilan, Cikgu Eddie Rizal. Cuma macam Cikgu Eddie tu hanya datang macam weekend lah kan, macam Sabtu Ahad ikut kesesuaian dia lah. Memang so, kita ada jurulatih. Yang belajar kelas untuk belajar muzik ni pun hujung minggu jugalah. Ya, hujung minggu. Sama jugalah dengan kawan-kawan hujung minggu juga. Kita tak mengganggu waktu betul belajar. Betul. Kita tak ganggu masa belajar lah kan. Dan benda ni adalah sebahagian daripada core curriculum pelajar. Ya, betul. Dia masuk dalam jam kredit dia. Ya, PAJSK lah. Ada markah merit lah. Ada markah merit pelajar. Banyak lah merit sebab bila nak sambung belajar pun betul. Kita tengok core curriculum kan. Betul. Okey, kita akan berbincang lebih lanjut lagi. Saya banyak nak tanya soalan ni. Itulah, saya pun banyak juga nak. Saya boleh. Tak ada dalam list, saya nak tanya. Boleh. Okay. Mesti saya nak bagi goyang ni, cikgu ni nak jawab. Jangan takut. So, kita akan berbicara lagi dengan cikgu-cikgu kita ni berkaitan dengan Cak Lempong ni dan seni budaya klasik ni. Ya, betul. Yeah. Kita jumpa lagi, kita pergi minum kejap. Kita jumpa lagi lepas ni. Thank you.
Balik lagi bersama kami Jamal Jamil & Co Podcast. Yes. Hari ini kita bersama lagi dengan cikgu-cikgu Cap Lempong kita panggil. Ha, cikgu Cap Lempong daripada Seting dan juga Kuala-Kuala. Dia sebenarnya MSM mana lagi ada Cap Lempong eh? MSM Gemenci. Ya, Gemenci pun ada. Gemenci pun ada. Oh, Gemenci pun ada. Semua yang tanduk-tanduk. Ya, yang tanduk-tanduk semua ada lah kan. Mostly Cap Lempong daripada Negeri Sembilan. Ya, betul. Patut saya tak pernah dengar daripada Malaysia lain-lain yang buat Cap Lempong ni sebab negeri-negeri lain mostly macam Gamelan. Gamelan. Yes. Mereka yang Gamelan. Gamelan, Ghazal. Ya, betul. Betul. Okey, kita nak berbicara tentang student lah, student. Yeah, yeah. Kan bila student ni semua yang masuk ni average dia punya score dekat MRSM macam mana? Oh ya, yeah, okey. Kami kalau dari MRSM Serting kan, pemilihan sebenarnya antara salah satu faktor tu kita tengok PNG mereka. Okay. Ya, jadi untuk pengetahuan untuk yang Gemesik Klasik ni PNG mereka 3.5 ke atas. 3.5 ke atas dan kita ada 4 orang, 4 pelajar kita 4 flat. Ya, oh, mendapat 4 flat lah. Purata nilai grade sempurna kan. Kenapa? Sebab yang saya nampak lah melalui pengalaman kan, pelajar-pelajar yang bijak ni dia cepat pick up. Dari segi instrumen tu mereka cepat pick up. Yeah, otak, yes. Otak kanan berfungsi, otak kiri sangat, pun berfungsi. Jadi saya bagi saya sangat kagum lah. Dan untuk hari raya kan, untuk persembahan hari raya, mereka boleh lagu tu diorang kompos sendiri. Oh, ya, hari raya. Ya, komposer ya, komposer lah. Memang kita tak ada lirik je kan? Ya, kan. Kalau jadi terus nyanyi. Ya, betul. Jadi saya nampaklah maksudnya mereka seimbang ya. Saya pun cakap apa-apa kena seimbanglah dari segi akademik dan kurikulum. Mana kata dari segi parent pun tak ada masalah. Ya, sebab parent pun tak ada masalah. Sebab macam kami pun mungkin kekangan kita terpaksa latihan kita hari Sabtu Ahad kan. Jadi prep kan. Jadi kita tak ada masalah. Pelajar tu bijak bagi masa. Okey, macam Cikgu Nurin. Ya. Okey, untuk pemilihan pelajar MRSM Kuala Kelawang, kami menetapkan pelajar untuk sesi audition untuk PNG akademik 3.0 ke atas lah. Sebab sekarang ni pun pihak pengurusan di Maktab telah menetapkan syarat sekiranya pelajar ingin menyertai aktiviti di luar perlu memperoleh sekurang-kurangnya 2.5 ke atas. Sekiranya betul? Pelajar tak capai target, mereka tak boleh menyertai aktiviti di luar. Ya, yeah, betul. Sekurang-kurangnya syarat ni menggalakkan pelajar untuk menjaga prestasi akademik. Sebab saya nak bagi contoh lah. Anda kata yang pelajar yang dah masuk dengan muzik ni, pembelajaran diorang tu terganggu tak? Dan dan bila diorang masuk tu, dia punya pointer tu menurun. Macam mana cikgu nak ubah pelajar tu untuk ke arah yang menaik balik atau mengekalkan balik pointer dia tu? Okey, untuk kumpulan kami, macam saya menyusun jadual dengan lebih baik lah antara jadual belajar dan juga jadual latihan. Yang mana jadual latihan biasanya susunan waktu latihan kita buat di luar waktu akademik. Pada sesi petang kita akan buat pada waktu riada. Kalau untuk latihan sesi malam kita buat selepas kelas persediaan waktu malam. Jadi sekurang-kurangnya pelajar akan dapat berlatih dalam sehari tu antara 2 jam lah. Sekurang-kurangnya. Jadi memang waktu akademik kita tak mengganggulah untuk sesi latihan. Tapi macam Cikgu Zohana dan Cikgu Nuris ni pun adalah guru yang mengajar subjek juga kan? Ya, betul. Cikgu ajar subjek apa? Kami sebenarnya sama-sama bahasa Melayu. Kita Cikgu bahasa Melayu. Tapi ke arah muzik. Ke arah muzik kan. Jadi tu minat lah. Minat. Minat. Kalau tak minat tak boleh lah. Ya, betul. Saya minat lah. Kaki bangku sekolah dulu. Ya. Jadi bawa sehingga ke kerjaya. Ya, betul. Wow. Dan ni juga satu terapi sebenarnya pada kami. Betul. Ya, terapi. Sangat terapi lah kan. Yelah macam kita ketuk-ketuk terapi. Oh, stres yes. Jangan letak muka. Jangan letak orang lain. Ya, betul. Bagi jangan saya. Letak orang lain je tu kat situ ketuk-ketuk. Orang ada kan? Yelah kan. Jadi bagi saya terapi ya. Terapi. Sambil kita pun nak cungkir bakat kan. Dan sebab kita tengok juga cikgu mengajar bahasa Melayu tapi jadi penasihat dan penyelaras dalam bidang muzik. Dia macam jauh tu. Bila cikgu buat kerja muzik, cikgu bahasa Melayu buat kerja. Habis cikgu muzik kat sana buat apa? Tak ada, kita tak ada. MRSM tiada cikgu muzik. Oh, tak ada. MRSM tak ada pendidikan muzik dan tak ada muzik. Jadi pendidikan muzik ni kita terapkan melalui aktiviti kurikulum macam ni. Kita kena explore sendiri lah. Ya, betul lah. Selain daripada macam dekat sini lah kan. Selain daripada Cap Lempong, ada yang seni muzik lain tak? Tak adalah. Kalau sini kalau muzik Cap Lempong sajalah. Cap Lempong dan memang champion dia lah. Dan kami ada band sebenarnya. MRSM Serting ada satu band, band Bulan nama dia. Tapi dah sampai ke bulan lah sebab pelajar tingkat 5 dah keluar kan. Tapi insyaAllah lah band kami pun
ni jugalah pencapaian tertinggi mereka, membuat persembahan di Aziata Arena Bukit Jalil. MRSM Got Thailand. Ada. Ada. MRSM Got Thailand. Okey. Betul. Yeah, yeah. Nak tanya jugalah macam budak yang yang talented lah, main talented kan. Dia main dan dia juga pelajar cemerlang. Yeah, betul. Tapi sampai satu masa form 4 dia kena berpindah pergi ke MRSM, contohnya pergi ke Taiping dan sebagainya kan. So macam tu dia kira sebagai satu kerugian untuk MRSM. Tidak, bagi kami pihak MRSM tidak. Contoh yang terdekatnya ada 3 orang lah pelajar kami ke MRSM, Taiping seorang, TGB seorang. Dan saya kebetulan saya pergi TGB, memang saya melawat dia, ziarah dia apa semua lah kan. Dia masih rindulah pada Cik Lempong, tapi saya kata kalau kat sana tu teruskan. Dan dia meneruskan lah, bagi pihak dia, dia meneruskan. Dan bagi pihak kita yang di sini, kita ada pelapis. Kita ada pelapis. Macam Cik Gudurin ada yang ke untuk luar. Untuk tim saya tak ada perpindahan, tidak melibatkan perpindahan pelajar lah. Cuma kalau pelajar tingkatan 5 dah tamat pengajian, sebelum dia tamat pengajian, dia kena laksanakan tanggungjawabnya, yang mana dia kena ajak adik-adik dia. Sampaikan ilmu yang dia dah belajar sebelum. Mentor lah. Mentor. Kita ada sesi mentor-menti lah. Macam tak dengan cerita konsep mentor tu lah. Mentor yang Mentor. Yang Ella tu. Rasa kan, tapi seronok lah. Orang kata budak-budak seronok lah main music. Tapi kalau macam student dah pindah ke MRSM luar, boleh ke kalau kita nak export, macam apa, import keluar kan? Import student tu datang untuk main. Boleh. Cuma kita nak uruskan latihan tu agak sukar lah, sebab dia berada di tempat yang jauh. Masa, kekangan masa dan sebagainya. Dan sampai setting dengan kawan-kawan dekat. Boleh kalau saya, sebab tu macam kita meletakkan pelajar-pelajar yang cemerlang, jadi maksudnya pihak pengurusan pun tak ada halangan nak lepaskan mereka. Mungkinlah maksudnya dalam masa 1-2 hari tak adalah terganggu kan pembelajaran mereka. Jadi boleh, kita boleh ni. Mana pelajar masih boleh kok. Ya, dia orang boleh. Boleh lagi lah. Cuma mereka kena cari extra time untuk belajar lebih daripada sebelum ni. Dan cikgu pun kita keras untuk bantu dia orang sama. Kami sebagai guru pelajar siap pun memantau akademik pelajar. Kena pantau lah ni. Betul. Kita tengok pointer setiap exam semester. Kalau tak capai, macam saya rehatkan pelajar tu dulu. Betul. Kita tengok pada ni pula, kita nak keluar skop yang itu, kita nak tengok dari segi equipment lah kan. Kalau ikut equipment macam dah daripada 2017, daripada ni dah 20 tahun punya alatan penggantian alatan ni macam mana dia bajet tu datang daripada show ke macam mana? Bajet sebenarnya kami MRSM memang kita ada dana untuk pembelian, dan kami pun baru buat dana untuk pembelian lah, pembelian peralatan. Sebab peralatan Cik Limpong tu sedia maklum lah, memang keras, mahal kan. Saya baru Jido hari tu pun RM680 kan. Jido. Jadi maksudnya kita ada dana, maksudnya pihak MRSM ada peruntukan lah ya untuk pembelian alatan. Dan kami juga macam kalau kita ada show apa semua, memang kita belilah juga sikit-sikit. Kita ada beli juga sikit-sikit. Kena beli sikit-sikit lah. Adalah juga. Sebab kan bajet lah. Ikut bajet. Dan memang banyak alatan ni. Kalau tak 18 orang, seorang satu alatan. Satu instrumen. Ya, betul. Betul. Penyanyi berapa orang? Ada penyanyi ke? Ada penyanyi? Mentor-mentor penyanyi lah. Dan macam kalau-kalau barang pun baru ke ataupun pakai yang lama je? Kami punya alatan baru beli tahun 2019. Kami beli di Indonesia. Sebab pembuatan alatan muzik Cik Lempong ni memang sangat meluas di sana. Di sini susah nak cari stok. Ya, betul. Jadi kita kena import di sana. Dia main import lah. Kita orang yang hantar itu. Yang naik ferry tu ke hari tu? Bukan. Naik flight lah. Kita buat kargo. Barang-barang semua kita bawa. So tak ada masalah. Tak ada masalah. Tapi kalau macam barang sikit-sikit tu, boleh pinjam-pinjam sesama sini. Boleh. Macam ada alatan kami rosak, kami boleh konsertin, boleh pinjam video tak? Betul. Lepas tu pun dia nak sambutan, kata tak boleh. Betul. Tiba pula tengah ada competition yang sama. Macam mana? Masalah tu macam mana?
pernah berlaku yang mana kalau contohlah kumpulan serting mendahului kami, jadi lepas tu kami pinjam lah, kita boleh kita boleh adjust. Andai katalah dalam satu pentas tu battle dalam satu pentas ada equipment yang tak cukup dan rosak tapi nak battle ni macam mana? Pinjam daripada MRC luar ke macam mana? Kita boleh minta daripada jabatan kebudayaan. Ya, betul-betul lah. Kebudayaan pun ada. Kebudayaan pun kita ada. Okey, dan kita akan bersama lagi dengan mereka untuk bincang, untuk kita sembang lagi. Lepas ni kita nak berbincang dengan, kita nak tengok student pula. Kita nak tengok kapten Cak Lepong. Kami nak pergi alih kapal terbang sekejap. Kita jumpa lagi lepas ni. Eh, pergi alih helikopter ni. Helikopter alih. Eh, awak ni lah. Oh, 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 oh
Dan kita kembali ke Jamal Jamil & Co podcast, yes, bersama saya Jamil. Dan saya Jamal. Dan ini kita tadi dengan cikgu. Dan sekarang kita nak ubah sikit, kita nak pergi ke mood yang lebih riang ria remaja lagi. Kita bersama dengan nilah. Ni adik, kita panggil captain. Adik captain. Kita captain. Dia adik captain lah. Juga. Adik captain. Adik captain. Adik captain. So ini adalah captain daripada kedua-dua kumpulan apa nama ni? Kacang Lempong, MRSM Serting dan juga MRSM Kuala Kelawang. Yes. Apa kita kenalan dulu lah dengan kita punya captain yang pertama daripada MRSM Serting. Nama tu Kelawang lah. Kuala Kelawang. Saya Nadia Minti Zamri daripada MRSM Kuala Kelawang. Wow, dalam suara dia. Berumur 17 tahun. Berasal daripada Kuala Lumpur. Oh, Kuala Lumpur. Orang KL. Dan ingat orang sini. Suara awak unik lah suara awak. Terima kasih. Biasa nyanyi lagu. Sakit dekat ke karaoke semalam? Tak, memang macam ni. Oh, memang macam tu. Ori. Original. Nama saya Adam Hari Zulkarnain bin Muhammad Syahir. Saya berumur 15 tahun. Dan saya berasal dari Seremban Negeri Sembilan. Oh, memang orang sini. Oh, Seremban. Ya. Demo orang sini. Silakan. Demo tu Kelantan. Oh. Demo tu kena bagi. Apa kau nak jang? Okey. Dan kalau ikutlah, dah lama dah main Cak Lempong ni? Saya dari Darjah 4. Dari Darjah 4? Sekolah rendah. Wow, sekolah awak ada Cak Lempong? Ada. Unik. Sekolah mana tu? Sekolah SK Senawang. Pernah viral sebab kita orang main recorder tapi lagu-lagu rock. Modern. Lagu-lagu modern lah. Wow. Oh, viral. Dekat tempat. So pandai main recorder lah. Pandai. Kenapa tak main recorder dengan Cak Lempong? Oh, yes. tak ada lagi barang-barang dia. Maybe next plan. Recorder RM19.90. Ada planning for the next. Yes, ada perkembangan. Dan apa ni? Ada apa ni? Lupa dah. Nadia. Nadia. Macam ni? Saya main Cak Lempong daripada Form 1. Mungkin boleh dekat sini lah. Kat sini. Macam masuk MRSM Kuala Kelang baru dapat introduce to Cak Lempong. So adik Nadia main apa? Saya main few instruments. Bukan satu je. Accordion, tingkah, part of the Cak Lempong family lah. Memang pandai lah main accordion daripada kecil ke? Tak. Baru je juga. Baru juga? Tapi saya tengok main pandai betul lah. Saya kalau lain dah bunyi tu. Dan Adam main apa? Saya main yang part Cak Lempong depan tu, nama dia Grete. Grenade yang Grenade. Tu lain. Yang tai biar awak cakap Grete. Maafkan saya. Awak ni. Grenade eh? Grete. Saya salah juga. Saya salah sebut. Grete tu dia macam mana? Dia yang kring ke? Bukan Grete, Cak Lempong yang depan. Oh, yang depan. Yang ketuk-ketuk tu. Yang ketuk-ketuk. Oh, saya kena belajar ketuk-ketuk. Dia beza, ting-ting-ting ni lain. Tong-tong-tong ni lain tau. Kan out of tune. Betul lah. Itu maybe out of tune. Ada tak betul aku tiba pun betul juga. Macam tadi dek, apa equipment awak pakai tadi? Accordion. Dipanggil equipment eh? Bukan. Instrument. Saya ingatkan instrumental. Awak macam nak berlaki lagi malam ni. Tak, saya teman awak salah tadi. Okey, nak cerita pasal ni lah bila sebagai pelajar kan. Pelajar lepas tu main pula Cak Lempong. Lepas tu kalau kata tak tahu nak kena belajar lagi. So macam mana? Susah ke? Susah ke hidup? Keras tak? Keras ni. Tak susah. Cuma susah kalau kita tak pandai bagikan masa. Yelah, awak daripada dah jempat kan? Jempat. Awak memang tak susah. jangan stress ni. Macam Nadia? For me, dia mostly kena pandai manage time lah. So kalau time belajar. And kalau ada training Cak Lempong, then we focus all out Cak Lempong. Kiranya kalau time belajar tu, awak kata belajar. Ada tak terfikir? Time belajar tu kan, ish, kenapa ni ting kan kepala kan? Macam tu. Tambah cikgu Nurin pula ajar bahasa Melayu kan, ada main muzik. Ada tak terfikir macam tu? Pernah berlaku tak? Itu rahsia antara kita. Antara kita, nanti kita bincang luar. Kalau rahsia antara awak, saya tak boleh tahu. Awak nanti awak bincang. Alah, kena kot tak nak share. Macam Adam ada tak? Selalu kot. Selalu? Cikgu. tapi walaupun selalu dia berfikirkan muzik dalam otak dia, tapi pointer dia tetap pointer dekat. Tinggi kan? Boleh tahan lah. Boleh tahan. Hebat ni. Budak MRSM semua hebat. Saya nak bagi tahu lah satu benda yang dia orang tak tahu. Saya ingat cikgu dia pun tak tahu. Saya pun tak tahu. Saya nak cerita. Saya adalah
alumni MRSM Kota Kawang. Dan saya masuk MRSM Kota Kawang tu masa dia mula-mula buka air tapak tu. Tak tahu kan? Saya dah buka tapak situ. Sebenarnya betul. Sebenarnya dia lah yang buka calimpung tu. Tapi tu kita tak calimpung kan. Baru tahu kan? Saya baru tahu. Tahun 1993. Dia tak lahir. Memang dah tak ada. Memanglah baru 17 tahun lah. Betul juga saya pun kan? Tak lahir. Time tu kita tak ada calimpung. Kita itu kalau main pun main baling-baling batu ni kot. Main guli. Guli pun tak ada. Main guli ke? Main guli. Baling-baling tu boleh. Guli jarang lempar-lempar gitu. Tapi kita tahu jugalah. Mak bapak cakap apa pasal main calimpung ni? For my parents, mula-mula tu diorang macam tak support sangat. Macam apa ni main muzik tiba-tiba. Macam tu lah. Tapi lama-lama tu dia come around lah. Oh dia okey lah. Kiranya awak pujuk lah. Adam macam mana Adam? Tapi Adam main daripada darjah 4 kan? Haa, saya memang sekolah rendah saya tu memang dia macam offer banyak alat muzik. Oh, dan parents memang sokong lah? Haa, parents memang sokong. Memang kat rumah memang parents belikan alat muzik kalau minta. Kiranya kat rumah ada alat muzik apa? Ada studio? Ada, bukan studio macam tak studio tapi ada lah alat macam gitar, keyboard macam tu. Dan macam Nadia. Nadia saya ingat kalau dah lama main Cak Lempo ni dah masuk 2-3 show yang dengan yang Mara buat lah. Saya ingat dekat Azati Arena pernah pergi? Pernah pergi. MSU pernah pergi? Pernah pergi. Yang sebelum tu dekat DBKR pernah pergi? Ya itu tak dapat pergi. Oh tak sempat? Itu tak sempat pergi. Dan bila setiap kali show-show macam tu, parents datang tak? Sebab DBKR kan? Yes. My grandma always datang lah tengok. Grandma dia pun datang? Grandma support. Minat? Dia minat lah? Dia sangat minat. Dia sangat support saya masuk Cak Lempung ni. Mesti saya rasa, cuba tanya grandma awak nanti. So masa muda-muda mesti dia main Cak Lempung? Oh tak, dia tak layan Cak Lempung, dia rock. Rock! Kiranya masa dia di Aziata tu rock lah. Kita rugi tak kerabat macam. Aduh. Susah pula kan. Rambut dalam kereta. Nanti grandma nak datang. Dan Adam sendiri dah berapa show dah join? Aziata pergi? Aziata tak. MSU? Tak. Tak. Yang sebelah MSU tu? Mau lagi lah tak. Tak. Ada tingkat apa? Tingkat saya tingkat 3. Tingkat 3. Masuk form 1, form 2, form 3. Belum lagi lah kot. Belum mengenal lagi. Belum lagi. Tapi belum. Dah pergi show-show luar sebelum ni. Pernah macam kita orang pernah pergi let's say Hibiscus. Yang Hibiscus tu lah. Dengan polis kan? Polis kan? Yang isteri Timbalan Perdana Menteri. Wow, besar tu kan. Goyang tak bila main depan VIP? Tu first time juga main depan. Memang gigil lah. Gigil. So macam mana nak tutup rasa gigil tu? Kena fokus. Kena fokus nak sambil senyum dengan main tu susah. Oh, bayang lah. Tapi bila tengok Cak Lempong, Kuala Kelawang punya, memang diorang siap gerak, main, senyum. Oh, tapi awak gerun jugalah dengan Kuala Kelawang? Tak. Boleh lah. Tak gerun. Awak cakap lah, tak gerun. Sikit. Cikgu jagi marah, awak tak gerun. So, membezakan yang awak rasa macam diri tercabar dengan Kuala Kelawang ni macam mana? Dengan alat muzik dia ke ataupun dengan senyuman macam awak cakap tadi tu? Kan awak takut tengok kapten je nampak garang? Tak. Kapten baik. Baru memang dah. Memang dah kenal lama ke? Tak, bukan. Baru kenal tadi. Baru kenal tadi? Bunyi macam kawan lama. Saya pun kapten ni tadi masuk parking helikopter baru kenal. Baru kita salam tadi. Sebelum ni tak kenal pun. Tak kenal. Kan? Tapi tak ada masalah lah. Tak ada. Dan ada kawan-kawan dalam band dia yang awak kenal ke? Tak. Semua tak ada? Semua? Tak berkenalan lagi lah ni? Tak berkenalan lagi. Tapi sekarang... Tapi selalu battle! Baru first time battle kot. Kira-kira kalau dalam competition? Tak ada lagi competition. Lah. Competition, selalunya kita orang buat sembahan je. Sembahan je lah. Sembahan. Tapi battle tak pernah lagi lah. Battle tak dan pernah battle lagi. Cak Lempong ni sebenarnya ada satu yang unik lah. Selalu kita tengok Battle of the Bank. Ini kita panggil Battle of the Cak Lempong. Battle of the Cak Lempong, Kuala Kelawang, Serting. Saya salah sebut lah setting dan bersing. Tapi macam kawan-kawan dia lebih experience kan. Selama ni main battle tu ada orang baling datang yang ketuk-ketuk tak? Tak ada? Setakat ni belum ada lagi lah. Belum lagi. Kita yang tu yang cecak tu yang kata tercucuk, ada pernah tercucuk mata pihak lawan ke tak ada ya? Belum pernah lagi. Tak pernah mencederakan orang lagi. Okey. Dan jangan, belumlah hasrat nak cederakan orang lagi kan? Belum. Tapi niat tau. Apa nama? Ikut dama ni memang macam tu. Apa nama yang pakai sekarang ni? Minang Bakau. Bukan. Minangkabau. Minangkabau. Dia ada nama ke yang topi tu? Kita orang panggil Tanduk. Tanduk. And this one is Lidah. Lidah. Tanduk dan Lidah. Lidah biasa kat bawah macam mana kat atas? Dia apa? Dia menyerupai. Jadi saya bijak. Berapa masa ambil nak pakai semua? Lama jugalah. No wonder lah diorang datang dengan dah bersiap pakai, betul? Dalam masa tadi baru siap.
dalam bas tadi. Wow, goyang-goyang tu. Macam tu bas. Okey, dan apa nama ni, itulah. Kita seronok tanya dengar-dengar bila orang dekat sekolah ada Cak Lempu. Selalu betul. Kita main recorder je, macam ada main recorder je masa sekolah-sekolah. Lepas tu kita dengar pun band, brass band dan sebagainya. Okay. Tapi bila ada Cak Lempu ni tradisional. Tak semua student yang berminat tu. Dan awak ni rasa macam mana? Benda tu macam kebanggaan lah. Dia student ramai tak minat Cak Lempu sebab tradisional, tapi Cak Lempong ni sebenarnya boleh tukar jadi muzik moden juga. Macam lagu-lagu moden pun boleh buat kat Cak Lempong juga. Kiranya macam-macam Nadia dah form 5 kan tahun ni. Macam mana nak tarik minat pelajar tingkatan 1 untuk masuk Cak Lempong menggantikan Nadia? Kalau kita orang selalu akan paparkan kemenangan-kemenangan yang achievement yang kita orang dah ada, and kita orang try lah untuk groom dia orang. And kita try apa, buat persembahan, paparkan persembahan-persembahan yang meletup lah untuk orang. Wow, like, meletup. Kita orang ada satu video YouTube, Dududu bercecah 6 juta views. Wow, 6 juta. Dududu ke? Bukan. Yang Blackpink tu. Oh, dah tengok? Dah, of course. Of course kita dah tengok. Saya lah antaranya 6.8 juta. Apa tajuk tu, jumpa tajuk apa tau? Dududu. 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 Aku dah tengok sikit, tapi lupa tajuk. Kalau orang lupa, cari saya. Saya ingatkan Dududu. Okay, dan kejap lagi kita akan bersama dengan mereka lagi. Kita tadi dah parking, tapi dia suruh alih lagi helikopter. Awak, dia kata awak punya parking tadi tak masuk petak. Bukan, saya tak letak tongkat saya rasa. Okey, betulkan tongkat tu dulu. Dan kita akan berjumpa lagi sebentar lagi ni. Okey, kita kembali. So tadi kita dah bersama dengan pelajar, dan mungkin sekarang kita nak tengok pula apa harapan dan juga cita-cita. Perancangan ada cita-cita cikgu, dan ada cikgu lagi. Cikgu lagi. So apa cikgu punya harapan dan perancangan? Kita punya harapan dulu lah cikgu Juana. Okey, harapan saya sebagai guru penasihat kelab muzik, kelab Cak Lempong ni, harapan saya, saya ada satu permintaan sebenarnya. Boleh, ada permintaan kepada pihak MARA. Pihak MARA, maksudnya kami nak adakan kembali festival muzik, FESMA. Sebab saya rasa mungkin dah 2 tahun kan? Ya, dah 2 tahun. Jadi saya sampaikan di sini boleh ya? Boleh. Jadi saya ada FESMA lah. Kenapa ada FESMA? Untuk macam, ialah untuk kita mencukir bakat pelajar kan? Dari segi kesenian mungkin apa semua. Mungkin yang tak tahu ya? FESMA tu singkatan untuk Festival Music. Ya, ni selalunya tahunan ya, acara tahunan. Jadi kami mohonlah ya. Jadi okey, harapan saya selaku penasihat kelab muzik di MRSM Setting, sudah pastilah salah satu ialah kami untuk mencukir bakat pelajar, dan kami nak secara tak langsung pelajar juga memahami, mendalami seni budaya warisan kita. Ya, supaya tidak tenggelam ya, bak kata pepatah, tak lapuk dek hujan, tak lekang dek panas, tak lemak dek santan, tak kuning dek kunyit. Ya betul ya. Jadi jadi maksud warisan kita perlu kekalkan ya. Siapa lagi nak kekalkan generasi kita pada hari ini? Ya, InsyaAllah itu harapan daripada saya. Ya, terima kasih cikgu Nurin. Harapan cikgu. Okey, harapan saya pula, saya mengharapkan agensi-agensi seperti Jabatan Kebudayaan Kesenian Negara dan juga Fakulti Akademi Seni Muzik menganjurkan memperkasakan bengkel khas untuk seni muzik Cak Lempong, supaya guru dan juga pelajar boleh menyertainya. Kita boleh belajar melalui bengkel tu untuk pemantapan dalam seni muzik Cak Lempong. Okey, dan juga menganjurkan pelbagai jenis pertandingan untuk memberi peluang kepada pelajar-pelajar menyertainya. Expose. Tanpa pertandingan, pelajar tak dapat mengenali diri mereka dalam persembahan tu. Setakat mana mereka boleh pergi. Dan mungkin juga kena apa antara Setting Gemencik dan juga kawan-kawan kena selalu battle lah ni. Ya, betul. Kena selalu berjumpa dan bertemu. Ya, betul. Supaya kita tak kenal maka tak cinta. Ya, betul. Tak kenal maka tak tahu. Tadi dia pun berjumpa kan? Baru kenal. Sekejap lagi tu mesti buka grup WhatsApp tu. WhatsApp. Aku nak pinjam kau punya ni, dah habis dah ni. Apa nama menatang tu? Terang apa ni? Ink.
Ing dah habis. Betul dah habis. Okay. So terima kasih juga pada cikgu kerana sudi hadir pada hari ini. Eh, soalan cerita-cerita saya tak tanyalah. Nanti cerita-cerita nak cikgu kan? Cerita-cerita cikgu nak cakap apa? Cerita-cerita memang jadi cikgu lah. Memang bercerita untuk cikgu. Memang mendidik pelajar. Menjadi cikgu bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Dan sampingan ni cikgu muzik lah. Macam saya pun memang cerita-cerita untuk jadi cikgu. Seperti mana yang saya inginkan dululah. Saya ada ada ciri-ciri cikgu idaman yang dulu saya nak, inilah diri saya sebenarnya untuk hari ini. Cikgu dah jadi cikgu. Bangga cikgu je dengar. Ha? Dari kecil jadi cikgu. Tak kenal, maka tak tahu. Saya tak nak sambung lagi. Dan kita akan, sebentar lagi kita akan saksikan apa nama ni, Perlawanan dan battle antara MRSM Serting dan juga MRSM Kuala Kelawar. So kita ucapkan terima kasih lagi sekali kepada cikgu kerana terima kasih kembali bersama dengan Jamal dan Jamil dan meluangkan masa bersama kami walaupun kelakar kami macam terima kasih juga sebab jemput. Terima kasih dan mohon maaf daripada kami kalau ada yang terkurang daripada kami dan terlebih daripada kami dan juga apa lagi Jamal? Kita nak ucapkan selamat maju jaya lah. Kalau ada pertandingan-pertandingan yang international kalau perlu memanggilkan boleh, saya kalau nak main tu yang ketuk-ketuk tu mungkin tak boleh lah. Nak menyanyi pun mungkin tak boleh juga lah. Tapi kita tengok lah, mungkin yang tuan-tuan angkat barang boleh kot. Boleh, kita ada angkat-angkat barang. Helikopter kita ada standby kat belakang, boleh angkat barang kan? Kalau tak cukup barang, call lah. Boleh. Kapal terbang ni. Okay, dan selepas ini kita akan bersama dengan pelajar-pelajar kita. So, kalau untuk ikutkan yang ini, sekian dululah rancangan kita untuk kali ini. So, saksikan podcast Jamal dan Jamil pada episod yang akan datang. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.